guru. Ibu. Ada lagi Bu Guru, ada jauh di belakang lagi. Noh ya? Siapa Guru? Ya Bu Guru? Dia ikut. Mas Bu Gurunya. Dia ikut. Dia ikut toh? Iya. Terima murid sama tiga orang tua. Namanya Bu Guru Ani. Ani. Siapa? Ani. Ani. Messi sayang Kevin. Ada satu lagi Bu Guru. Bu Gurunya lagi izin. Lagi apa? Izin. Izin di rumah belakang ya hari ini. Bu lagi mengantar anaknya tes di PKK, di PMM. Namanya? BKM. Oh BKM, salah sih. Iya, namanya Bu Guru Rini. Siapa? Bu Rini. Apa tepuk? Ayo kita lagi yuk senangnya. Berapa apa ya? Ya. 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 Ya.